السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين نعوذ بكلمات الله تامات من شر مخلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصه وعن سائر البلاد المسلمين عامه يا رب العالمين نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والحث على التمسك بكتاب الله وسنه رسوله wa du'a ila al-huda wa dalalah ala al-khair ibtigaa wajhi Allah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Pertamanya, bersyukur kita kehadirat Ilahi dapat sekali lagi kita dipertemukan dalam program Minda Iman Besar Kuliah Duha dan kita meraikan kebersamaan dan juga kedatangan dan kehadiran rakan-rakan kita para pecinta ilmu sama ada yang berada di tanah air maupun yang berada di serantau di Brunei Darussalam, di Singapura, di Indonesia, di Thailand. Mudah-mudahan perkongsian pada pagi ini memberi manfaat kepada kita bersama. Kita berada pada musim yang kedua, Minda Imam Besar yang membahaskan sebuah kitab baru dan program ini masih lagi kita jalankan secara bekerjasama dengan Pusat Kutipan Zakat, Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Dan untuk musim yang ini kita menggunakan sebuah kitab seperti yang telah diwawarkan Rahsia Kematian, Alam Akhirat dan Kiamat Ataupun dalam kitab asalnya yang membuka kitab bahasa Arab At-Tazkirah Fi Ahwalil Mauta wa, Umuril Akhirah Yang mana kitab ini begitu tebal sekali 1,121 halaman ataupun muka surat dan ditulis oleh seorang ulama' yang begitu tersohor sekali Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi yang mana dia ini seorang ulama era tahun 900 Hijrah ulama bermazhab Sunni Maliki dan dia tersohor sebagai seorang ulama tafsir kitab tafsirnya yang paling terkenal Al-Jami' li Ahkamil Quran setebal 20 jilid dan kita di Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan tafsir Al-Qurtubi ataupun Al-Jami' li Ahkamil Quran ini ada kelasnya pada setiap hari selasa yang dibimbing sendiri oleh sahibus samahah Datuk Seri Dr. Abdul Rahman bin Osman, Mufti Kerajaan Negeri Pahang. Tetapi untuk kuliah duha, kita menggunakan kitab Imam Al-Qurtubi, kitab At-Tazkirah Fi Ahwalil Mauta Wa Umul Akhirah. Imam Al-Qurtubi ini seorang ulama yang berasal dari Sepanyol, Cordova, sebab itu namanya Qurtubi. Dilahirkan pada tahun 1214 dan beliau meninggal dunia di Mesir dan dikebumikan di Mesir di Armenia sebelah timur Sungai Nil. Dia meninggal tahun 1273 Masihi. Umurnya ketika itu baru 59 tahun. Pada kesempatan yang lalu, kita ada telah menjelaskan sedikit sebanyak tentang barzakh. Kita masih lagi membahaskan bab yang pertama. Hari ini kita membahaskan halaman ke-29 mengingati kematian dan kehidupan akhirat serta zuhud terhadap dunia Bismillahirrahmanirrahim Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengunjungi kubur ibunya baginda sedih dan menangis bahkan orang di sekelilingnya turut menangis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian berkata Istazantu Rabbi fi an astaghfira laha falam yuzan li wastazantuhu fi an azura qabraha fa udhina li fazurul qubur fa innaha tuzakkarul mautah maksudnya aku telah meminta izin daripada Allah supaya dia berikan keampunan kepada ibuku tetapi Allah tidak mengizinkan kemudian aku minta kepada Allah supaya aku dapat mengunjungi kuburnya dan Allah pun mengizinkan oleh kerana itu kamu semua hendaklah menziarahi kubur kerana menziarahi kubur itu dapat mengingatkan kepada kematian. Dalam hadis lain dinyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzhidu fid dunya wa tuzakkarul akhirata. Maksudnya dulu aku melarang kamu daripada ziarah kubur Tetapi sekarang ziarahilah atau lakukanlah Sesungguhnya menziarahi kubur dapat menjadikan diri kita zuhud terhadap dunia Dan ingat kepada kehidupan di akhirat Para ulama sepakat bahawa menziarahi kubur bagi laki-laki tidak dilarang Manakala menziarahi kubur bagi wanita masih ada perselisihan pendapat Apabila wanita ketika menziarahi kubur bercampur dengan laki-laki, maka menziarahi kubur seperti itu menjadi haram bagi mereka. Tetapi apabila mereka pergi dengan sesama wanita, maka menziarahi kubur seperti itu tidak dilarang. Wanita juga boleh menziarahi kubur tetapi perlu terpisah daripada lelaki dan tidak ada perbezaan pendapat dalam kalangan ulama mengenai perkara ini. Terima kasih. Baik, Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Dalam persoalan ini kita dah terangkan pada kesempatan yang lalu berkenaan dengan kubur Yang mana ianya merupakan pintu kepada alam barzah Kita dah terangkan barzah ini dinding pembatas antara dua benda yang terletak antara alam dunia dengan alam akhirat. Artinya, dia masih lagi belum masuk ke alam akhirat. Baru ada dalam kawasan boarding baru Belum berjalan ke tempat destinasinya sampai ke destinasinya yang penting dalam peringatan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan berkali-kali ingatlah kepada kematian. Seringlah pergi ke kubur supaya kita selalu ingat kepada kematian. Baik itu manusia kalau dia selalu ingat pada kematian, payah dia nak jadi orang tak senonoh. Sebab dia tahu kematian itu adalah satu pembalasan sama ada baik ataupun buruk. Maka bagi kita orang yang beriman, yang kuat beramal, ayuh sentiasa ingatlah kepada kematian. Caranya sering-seringlah pergi ke kubur, melihat kubur-kubur saudara mara kita, orang tua kita pergilah. Yang penting seorang muslim itu dia sentiasa bersedia. Sebab itu kita pernah terangkan. Seorang yang beriman tiap-tiap hari dia akan kalaupun tidak tiap-tiap hari dia mesti ada wasiat kepada keluarganya berkaitan dengan kematian dia. Mesti ada wasiat. Bukan wasiat macam Sulaiman akhlaken harta di Turkmenistan apa tak Kata ulama wasiat tiga perkara tentang kematian ini. Pertama sekali kena pesan jangan menangis berteriak. Makna kalau abah mati nanti, awak jangan mengguling-guling pula menangis sampai tepuk-tepuk dada. Kena diwasiatkan al mayitu <coughs> yu'azzabu fi qabrihi bima hiha alaih nabi pesan dalam hadis bukhari muslim mayat akan diazab dalam kubur mengikut volume ratapan keluarganya bukan tak boleh menangis tak munasabah tak menangis isteri menangis sedih suami menangis sedih ayah menangis, meninggal mati sedih apatah lagi meninggal mengejut malam tadi elok makan durian apa semua Subuh kejut tak bangun meninggal dah. Terkejut kita, sedih. Tetapi jangan meratap. Wah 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 Oh itu tak dibenarkan. Dan benda ini perlu dipesan. Perlu dipesankan. Kata para ulama, berpesanlah kepada keluarga kita, jangan meraung-raung sangat ketika aku mati esok. Menangis sedih berpisah itu biasa. Itu pertama. Kata ulama lagi selalu-selalulah berpesan kepada keluarga kita Nanti kalau kita meninggal, pastikan orang yang semayangkan jenazah kita biarlah lebih daripada 40 orang. Bukannya wajib, tidak. Tetapi dapat fadilat. Jadi kena pesan. Anak-anak ni kalau tak pesan dia bukan reti sangat. Benda macam ni. Sebab itu ada satu hadis Nabi pernah sebut. Ma min rajulin muslimin yamutu fayakumu ala janazatihi arba'una rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa syaffa'ahum syaffa'ahumullahu fihi mana-mana orang yang meninggal dunia lalu jenazahnya disemayangkan oleh 40 orang maka Allah akan beri syafaat kepada mayat itu hadis riwayat Imam Muslim 40 orang jadi jangan kurang daripada 40 orang makin lagi ramai lagi bonuslah tapi kena pesan sebab itu zaman-zaman dulu kalau ada orang meninggal kami yang budak sekolah agama ini akan datang keluarga si mati datang mengambil pelajar-pelajar di asrama bawa nak bagi ramaikan semayang jenazah itu tapi musim-musim covid ni payahlah sikit nak ramai-ramai -ramai sangat tapi itulah perlu diwasiatkan yang ketiga juga para ulama mengatakan kena selalu pesan pada keluarga kita tentang kematian ini kita ni nak ke bumi di mana bukan kita mewajibkan tidak kurang-kurang clear jelas nak ke bumi di mana sebenarnya beritahu kan macam kita di Kuantan ni ada beberapa kawasan perkuburan ada Stali ada KUB ada ada di Korea-Korea tertentu di Sri Damai ada jadi beritahukan kepada isteri kita walaupun benda ni topik begini tak syok bincang dalam kereta berjalan lalu KUB Ubi cerita abang nanti kalau meninggal aku bumi sini dah lah kena lebih tahu isteri pun sama saya esok kalau meninggal aku bumi di setali misalnya hanya lokasi tak payahlah sebut kubur saya nak spek sekian-sekian bubuh nesak bukan itu yang kita nak di mana nak diletakkan benda ni tak wajib tapi clear kita clear cuma kalau nak Berwasiat supaya dikebumikan di mana itu biarlah tempat yang munasabah. Janganlah wasiat pada anak-anak pada isteri kita abah kalau meninggal esok awak kebumi di Bakit. Oh Bakit Madinah tu. Macam mana nak pos sampai ke sana? Atau nak kebumi di makam diraja orang susahlah. Tempat yang munasabah. Tempat yang munasabah? Sebab ialah ada orang dia walaupun dah duduk di bandar lama, duduk Petrajaya, duduk Kuala Lumpur, tapi dia sebenarnya Keluarga dia ramai di kampung Ada yang daripada Pahang, daripada Tengganu, daripada Perak Jadi dia kalau boleh Nak ke bumi sekali dengan anak beranak dia Ada orang begitu Tapi yang terbaiknya wasiatkanlah pada keluarga Mana Abah meninggal, tanam je lah di situ Contoh kita tengah cuti pergi ke London Jalan ke London Meninggal di London, base water berjalannya ha, Ke bumi je lah di London Kalau mudah urusannya lah ha, kalau meninggal di Mekah, lagilah ke bumi di Mekah, jangan bawa balik pula. Meninggal di Beijing. Kalau dapat urusan, yang kalah di Beijing. Mana meninggal, situ kita kubis. Bagaimana sunnah Nabi. Yang mana baginda sendiri asal daripada Mekah. Tapi bila meninggal di Madinah, maka disemadikan jasadnya. Yang mulia di Madinah Al-Munawwarah. Jadi ini sifat orang beriman. Dia sentiasa pesan. Kalau tidak sentiasa pun, pernahlah berpesan. Selain daripada pesan pasal harta, hutang itu yang biasa kita tahu. Yang pentingnya, saudara-saudari hadirin hadirat sekalian, Marilah kita cakna tentang kematian kubur ini. Sebab itu kita dah bincang sebelum ini orang yang kena azab kubur ni sembilan golongan. Orang yang suka mengadu domba, buat fitnah, suka mengumpat, mengumpat macam-macam lagi. Yang kedua, orang suka rulul. Rulul ni orang khianat duit zakat. Orang khianat duit Baitullah. Orang caro mata membayar zakat, bayar Baitullah untuk maslahah orang Islam tapi kita salah guna buat benda-benda tak sesuai melabur ke benda, benda benda tak sesuai benda tak sesuai hutang tak nak bayar tak boleh esok kubur kena sebat dengan malaikat yang ketiga suka menipu menipu siang malam yang keempat baca Quran pandai berlagu taranum tapi tak ada langsung usaha nak melaksanakan apa yang dibaca Karena dalam Quran suruh semayang malam payah betul dia semayang malam atau benda Quran suruh kata jangan buat begini Itu yang favorite dia misalnya Ini yang paling kena sekali Yang kelima berzina Yang keenam makan riba Interest Yang ketujuh orang yang belum bayar hutang sebelum dia mati Belum bayar hutang tu Bukanlah makna dia bayar tiap-tiap bulan Kemudian dia meninggal dia kena azab tak? Itu dia dah aturkan dia punya pembayaran Cuma meninggal Ini orang yang saja tak nak bayar Saja tak nak bayar dia pinjam memang dia dah niat tak nak bayar kena yang ke-8 orang yang tidak cakna hal ehwal bersuci selepas pada buang air kecil maknanya lebih kurang saja main tang kedinding apa semua suku-suku hati saja tak boleh ada law ada undang-undang dan yang ke-9 orang yang tak jaga semayang lima waktu jadi bagi kita orang yang baik-baik mudah-mudahan sembilan perkara yang jahat-jahat ni jangan kita buat maka selamatlah kita daripada azab kubur Cuma saudara-saudari sekalian, bila cerita tentang kubur, Nabi ziarah kubur ibu dia, Nabi galakkan kita kubur-kubur ini, sepatutnya jadi peringatan pada kita. Yalah cuma sekarang kubur, banyak dah cantik-cantik dah kubur, dengan lampu spotlight macam-macam orang, piknik pula kat kubur sekarang ni. Cantik-cantik kubur. Kubur ni atas cantik, dalam tak tahu lagi. Sebab kubur ni kalau tengok liang lahat tu sendiri, sempit, gelap itu orang dulu-dulu ada di kalangan Tok-Tok Wali kita yang bersuluk Buat kubur di kawasan rumah dia, dia buat kubur Dia buat liang Jadi ada hari terlampau <coughs> sibuk sangat dengan dunia ni Dia nak buangkan tu, dia baring dalam liang lahat dia tu Liang lahat itu, dia tu, dia baring Dia nak bagi ingat bahawa ini kesudahan aku nanti Cubalah buat Gali satu liang dekat dengan halaman rumah kita ke Tempat kita duduk bila terlampau sibuk sangat dengan dunia ni Baring sekali dalam tu Baru kita tahu perasaan duduk di liang lahat Sempit Tak adalah besar pun liang lahat itu Kalau nak rasa malam kan Tidur jangan tidur atas katil Tidur bawah katil Benda perasaannya Orang yang ada klaustrofobia Itu memang dia rimas betul Dan itulah suasananya dan ingat Nabi berpesan perasaan takut di dalam kubur nanti sama seperti perasaan takut masa kita hidup. Sama saja perasaannya. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara fatan al kubur. Satu hari kata sahabat, Nabi bercerita tentang fitnah ataupun ujian-ujian dalam kubur. Faqala Umar, lantas Umar al-Khattab radhiyallahu anhu mencelah. Aturaddu alaina unqulana ya Rasulullah adakah kita dalam kubur nanti sebagai mayat kita akan dikembalikan semula akal-akal kita ketika itu mana adakah kita jadi berakai balik dalam kubur macam sekarang maka apa jawab baginda nabi faqal na'am kahai atikumul yau maka kata nabi ya yeah. Kamu akan dikembalikan sebagaimana keadaan kamu sekarang. Serupa hadis riwayat Imam Ahmad. Manakala sekarang takut gelap dalam kubur Sama takut gelap Kalau sekarang takut dengan duduk seorang Sama dalam kubur takut duduk seorang Maka adakah ini tidak memberi peringatan pada kita Justru itulah Nabi SAW mengajarkan Disebabkan kubur ini tempat yang sunyi Tempat yang gelap Tidak ada cahaya Tak ada lampu Kecuali permukaannya itu adalah lampu TMB Dalam tak ada dalam suasana kegelapan, sempit, tidak selesa, kipas tak ada, aircon tak ada, duduk bareng begitu saja. Carilah kawan kata Nabi, cari teman. Cari orang ataupun sahabat yang boleh menemani kita. Kita kalau takut ada orang menemani, berani sikit. Tapi kalau seorang, itu memang takut betul. Tapi soalnya bila masuk dalam kubur, Siapa yang boleh jadi kawan kita Ingatlah tuan-tuan Masuk dalam kubur Tak ada orang nak neman kita Sayang macam mana pun pada kita Tak ingin dia meneman kita dalam kubur Isteri kita Tak adalah <tuh>, Tak ada <tuh, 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 Adakah kita meninggal esok Dia kata tak apalah abang Abang penyimpas saya Saya temanlah abang dalam kubur Tak Isteri meninggal Ada suami nak meneman Tak ada Tak ada Sebab itu Nabi mengajarkan teman ini ataupun kawan dalam kubur ini nak cari manusia memang tak dapat tetapi yang menjadi teman kepada kita adalah amalan kita amalan itulah menjadi sahabat paling besar sekali sebab itu nabi sebut yatba'ul mayyita salasatun fayarji'u thani wa yabqa ma'ahu wahidun sesuatu yang mengikut mayat itu ada tiga. Dua balik, satu tinggal. Bila mati kita nanti, tiga perkara mesti akan iring kita. Yatba'uhu ahlahu wa maluhu wa amaluhu. Tiga perkara yang mengikut kita, pertama sekali keluarga kita. Pastilah keluarga. Hantar daripada rumah sampai ke kubur, daripada hospital sampai ke kubur. Yang kedua, wa maluhu, harta kita. Ya, yeah, harta kita ikut. Harta yang macam mana? Kereta kita ikut. Tapi bukan kita yang membawanya. Siapa yang membawanya? Anak kita lah. Anak kita dengan isteri kita naiklah kereta. Kereta naik van. Besar sikit naik van. Artinya harta ikut. Yang ketiga akan ikut adalah amalan kita. Tapi Nabi kata, Fayarje ahluhu wa maluhu. Tetapi keluarga dan juga harta nanti balik. Dia tak akan duduk sekali dengan mu dekat kubur itu. Waya beka amaluhu yang akan tetap tinggal setia bersama kamu adalah amalan kamu. Itu pun kalau ada. Kalau tak ada, tak ada. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Baik itu sekali lagi ingat, isteri kita, suami kita, anak kita, sayang macam mana pun takkan ikut masuk kubur. Walaupun isteri kita, suami kita itu masa hidup dulu berjanji sehidup semati burung mempati terbang seribu hingga seekor di tengah laman tak mati nak mati temu kuku tak berkubur di tapak tangan sampai begitu tapi ni lagu sajalah nak sehidup semati tak ada lah memang patut orang panggil sehidup semati sehidup semati sah dia tak nak bersama itu susah harta tinggal mana ada harta bawa ke dalam kubur Kereta kita geran-geran tanah Orang tak campak dalam lahat tu Tak akan dibawa Jangankan kereta Jangankan handphone Payung orang tertinggal Orang bawa balik Tika Tika yang buang setalkin kita itu Itu pun orang bawa balik Anak dengan isteri kita Kita dah duduk angkor Dia balik Sampai terpilak, Anak teringat mak Payung tinggal You turn Ambil balik payung Itu baru payung erti nak menunjukkan tak ada yang mengikut tapi yang mengikut kita adalah amalan salih kita itu Nabi beri panduan innal mayyita la yasma'u khafqa ni'alihim hina yualluna anhu mudbirina mayat bila dalam kubur dia masih boleh mendengar tapak kasut bunyi tapak kasut orang yang meninggalkannya gelebuk gelebak gelebuk gelebak dia dengar masa dalam kubur fa idza kana mu'minan kanatis salatu inda ra'sihi waz zakatu an yaminihi wa kana siyamu an yasarihi wa kana al fa'alul khairat was sadaqatu was sillatu wal ma'ruf wal ihsanu ila an nas inda rijlaihi maka kata nabi bila orang meninggalkan saja kubur kita orang Melayu sebut tujuh tapak lantaklah janji orang tu tinggalkan kita ketika itu kalau orang tu beriman, maka akan datang empat sahabat penemannya dalam kubur. Maka kata Nabi, kana tisolatu inda ra'sih. Datang semayang kita akan duduk paking dekat kepala kita. Yang kedua zakat akan datang dari arah rusuk kanan kita. Yang ketiga puasa datang dari rusuk kiri kita. Dan yang keempat aneka amalan-amalan sunat Contohnya suka bersedekah Suka menjaga hubungan saudara mara Selalu ajak orang buat baik Atau apa saja akhlak yang mulia Dia akan duduk pada kedua-dua kaki kita Apa tujuan empat sahabat ni Duduk pada jasad kita yang dah terbujur kaku ketika itu Nabi menyambung Fayuqta min inda raksihi salatu maqibali madkhalu Maka kata Nabi malaikat akan datang dari arah kepala kita. Datang dari arah kepala kita. Apa tujuan malaikat datang? Nak interview. Bukan interview masuk kerja. Tak. Interview nak mengerjakan kita. Kalau kita tak boleh jawab. Dia pun datang. Tujuannya nak menanya soalan lah. Ma Rabbuka. Ini soalan kubur. Bocor lama dah. Entahlah siapa membocorkannya. Ma Rabbuka tu. Dia datang. Dia nak bertugas menanya soalan fayuta min inda ra'si malaikat akan datang dari arah kepala fatakulus solatu, tapi dekat kepala mayat ini sudah tercokoh di situ semayang tadi kita dah cerita hadisnya nabi sebut semayang akan paking dekat kepala jadi bila sampai kot kepala semayang sudah buat roadblock. dia tarik dengan warning tape ni lah macam SOP masjid jugalah tarik dilarang masuk malaikat tanya kenapa tak boleh masuk maqibali madkhalu Semayang tu jawab pada malaikat. Minta maaf Encik Malaikat. Ini mayat semayang punya orang. Dia suka semayang. Banyak semayang. Lima waktu semayang sunat, semayang duha. Macam-macam. Tengok ni semua semayang semua. Jadi makibali madkhalu. Sini jalan tak dah. Sudah penuh. Tak boleh masuk lagi. Malaikat pun tanya habis. Saya nak masuk macam mana? Encik cari jalan lain lah. Fayu'ta min inda yaminih. Maka kata Nabi, malaikat tu pusing ke rusuk kanan. Masuk ikut belah kanan kita. Di sebelah rusuk kanan kita ada zakat. Fataqulu zakatu. Zakat pula buat rob blok. Kata minta maaf ah, maka Jalan masuk tarak Ini orang suka zakat. Zakat fitrah tak payah lah Bagi 10 ringgit, kek dia manjang zakat perniagaan, zakat ha, banyaklah zakat kalau tuan-tuan sedang menonton secara langsung dalam tajaan kita ini ha, boleh tengok macam-macam pesen zakat bawah ada kiri kanan ada macam-macam zakat ini orang suka zakat jadi zakat tu tak bagi masuk lah mereka tanya habis saya nak masuk ke mana Cik cari jalan lain Fayu ta ta'an dia kena pula ikut rusuk kiri di rusuk kiri kita ada puasa ini orang kuat puasa Puasa Ramadan tak payah cerita lah Puasa sunat, puasa enam Puasa Isnin kami Puasa Ayam Ilbit, Hari Putih Bulan mengambang, macam-macam puasa dia buat Ini orang rajin puasa Dia bikin rock block Maaf Ma cik sini tak ada jalan Ini orang kuat puasa Habis apa macam sekarang? Cari jalan lain lah Datang malaikat ikut belah kaki sampai belah kaki rok blok lagi lah ramainya sebab amalan sunat parking di situ kita punya sedekah kita kita punya membantu orang memudahkan urusan orang tak samseng dengan orang buat baik dengan orang semua berkumpul amin kata maki bali madkhulu tak mancik sini lagi ramai tak boleh masuk akhirnya malaikat tu pusing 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 tak ada tempat mau tanya akhirnya NFA no further action tak ada soalan exempted dikecualikan daripada peperiksaan Contoh kita lah Dikecualikan Ini hadis riwayat Imam Ahmad Maka saudara sekalian Inilah yang kita nak cari Empat sahabat utama kita Nombor satu semayang Yang kedua jangan lupa bayar zakat Yang ketiga posa kena rajin Yang keempat aneka ragam amalan kebajikan yang sunat-sunat Ini kawan kita betul-betul Yang sahabat sejati teman dalam kubur. Bukan sehari dua, sampailah tiupan sangka kala esok teman kita. Adalah member berborak. Sembang. Tak tolong apa yang patut. Bercerita. Maka hadirin hadirat, ayuh janganlah alpa. Carilah bekalan-bekalan. Terutama dalam kita nak menuju ke negeri yang kekal abadi. Iaitu akhirat. Negeri kita bukan Pahang. Negara kita bukan Malaysia, Indonesia, Brunei. Tapi negeri dan negara kita adalah akhirat. Kita di sini singgah saja. Singgah saja. Lepas itu Nabi pesan kepada Abu Zar. Eh hey Abu Zar. Jadidis Safina. Fa innal bahral amikun. Wa khuzizada kamilan. Fa innal safari ba'idun. Wahai Abu Zar. Baiki kapal kamu. Sebab lautan yang nak ditempuh. Begitu dalam sekali kata Nabi wa khuzi zada kamilan cari bekal sebanyak mungkin fa inna safari baidun sebab perjalanan kita panjang cari bekal cari kawan untuk dibawa ke alam kubur dalam kitab Ihya Ulumuddin Al Imam Al-Ghazali muka surat 1193 ada membawakan satu analogi yang begitu indah sekali dia membawakan analogi hidup kita ni macam naik kapal besar naik krus naik bahtera jalan katalah destinasinya uh, Krabi misalnya tapi dia transit lah daripada Penang dia transit pergi ke Singapura misalnya jadi bila sampai di satu pulau transit sebelum destinasi seterusnya ke Krabi itu kapten kapal benarkan anak kapal penumpang semua turun kata kapten kapal ah sampai sini ini bukan destinasi destinasi kita ada satu lagi ini singgah saja ambil makanan ambil bekalan Ambil sebanyak mungkin sebab perjalanan masih jauh. Nanti kalau saya tarik horn, pon, sila naik kapal segera. Siapa lambat saya tinggal. Faham semua? Faham belaka. Sampai pulau semua penumpang turun. Kata Imam Al-Ghazali, ada orang yang fikir jauh. Sampai di pulau transit itu, dia tu ambil bekalan. Kotik nyur muda, beli air air mineral banyak-banyak buah-buahan apa semua jajan-jajan bawa makanan bawa naik ke kapal ada pula yang turun ke pulau itu suka sangat akhirnya berkelahlah dia bersantai santai mandi laut macam itik wow oh, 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 oh. suka sangat bergambar selfie itu ini jejakkan itu kejak berenang kejak buat barbecue suka sangat nak mengambil bekalan belum lagi ni dia galik lagi galik lagi sedang mereka galit Tiba-tiba horn berbunyi Pong Kelang kabut Alamak kapal sudah panggil Bila masing-masing keluar daripada pantai Bekalan seorang habuk pun tak ada Akhirnya dia naik kapal menuju ke destinasi yang seterusnya Dalam keadaan tidak ada bekalan Adakah kita tergolong dalam golongan itu? Nak mazubillah Jom cari banyak bekalan Sebab makin jauh perjalanan Makin besar bekalan yang kita perlukan macam kalau kami daripada Kuantan Nak ke Putrajaya misalnya Kuantan pergi ke Putrajaya Tol saja 200 tol be. 212 ni pergi balik lah Tol tak campur dengan menyinggah makan di karak apa semua Baru nak ke Putrajaya pergi balik Tol saja kena dua tol be. Kalau pergi ke Putrajaya Bawa RM5 Sampai ke mana ni boleh RM5 kalau keluar tu gambar Ingat maran pun tak lepas. Tak lepas. Itu baru mar ini pula perjalanan yang lebih jauh lagi perjalanan akhirat. Takkan gembel tak bawa bekal. Jom cari bekalan. Lepas tu tuan kita kata pergi kubur tengok fikir aku esok ada bekal tak duduk dalam ini. Sebab itu selalu sekali sekala yang paling kita perlukan pencing kubur lah. Pencing kubur. Iza mata benu Adam In qata'a amaluhu illa min salasah Sadaqatun jariah Aw ilmun yantafa'u bihi Aw waladun salihun yadu'ulah Hadis Muslim Mati saja kita esok Kata Nabi Putus segala amal amalan kita Kecuali tiga perkara Pencing kubur Pertama sedekah Yang bermanfaat Jariah ni makna yang berjalan Jar tu berlari Maknanya ada sedekah tak berjalan pun. Ni mungkin masjid yang jenis suka ngumpul, tak suka belanja, susah lah. Macam tu orang sedekah ke masjid awak, suruh gunakan ke manfaat ma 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 kepada jemaah. Contoh, ini musim-musim PKP ni cerita anak beranak tak? SOP, ya. Yeah. Kita kena wajibkan jemaah bawa sejadah, bawa pelituk muka. Itu wajib. Orang marah. Nak semayang pun susah. Ada sampai beralau-alau. Tak payahlah, alau. Orang ada infak Belilah sekotak emas tu ha, Bengkok majlis kalau beli setiap minggu Bukan duit awak Orang sedekah ramai Baru dia jariah berjalan Semangat orang tu Beli sejadah kedai wholesale banyak Sejadah muka yang kecil-kecil tu Letakkan, sedekah Ramai orang nak sedekah Orang nak cari amal jariah Ini yang boleh jadi Pencing kubur kita Sebab itu tuan-tuan sedekah jariah ini dia golongan paling utama kita sedekah adalah pertama pada mak bapak. Pada yang ada ibu bapa, banyakkan beri duit pada mak ayah. Esok mak ayah dah tak ada, dah meninggal, jangan baru nak tegeh-tegeh buat kubur paling lawa siap MP3 2 4 jam pasang Quran, tak guna dah. Masih hidup nak jaga mak ayah ni. Bagi duit, jangan gerkod. Yang kedua, sedekah jariah ni pada masjid dan juga surau. Oh ini yang terbaik sekali bukan masjid negeri sajalah mana-mana masjid yang kita sering ibadah di sana sedekahlah pada mereka ada masjid sekarang ni masuk daftar kena tulis nama sian bantulah mudahkan scan pistol siap tulis sila tembak sendiri meninggal pula jemaah suruh tembak sendiri pula dah sedekahlah beli dalam online tu ha, ha, macam robot putih tu masuk tu, keluar nombor gitu sedekahlah sedekah, lah, sedekah sedekah pada masjid, bagi duit, buat makan pada jemaah. Ini jariah kita. Yang ketiga, kata ulama sedekah yang terbaik, sedekah pada budak-budak sedang belajar. Ini tak lama lagi buka sekolah. Anak-anak kita ni, <coughs> bila dah tiga bulan tak sekolah ni, momentumnya dah lari. Semua malas dah pergi sekolah. Jangan kan, budak, cikgu, tak benda pergi sekolah musim-musim ni. Dia dah lama tinggal. Jadinya, nak bagikan dia semangat balik, elok kita bagi dia ganjaran sedikit ni duit belanja pergi sekolah niatkan sebagai infak untuk budak-budak belajar Lepas itu ada satu satu kisah ataupun satu kisah yang disebutkan dalam cerita Nuratun Nasihin cerita ada beberapa orang sedang bergaduh depan pintu surga mereka bergaduh nak menentukan siapa yang layak masuk surga lebih cepat daripada orang lain. Itu je bukanlah bergaduh bertumbuk pasal parti politik ni tidak. Awak layak masuk ke kawan dulu. Ha dia bergaduh. Jadi orang-orang bising, Allah titah malaikat selesaikan. Datang malaikat tanya, "Ni apa hal bergaduh-gaduh ni?" Jawab yang pertama, "Tuan, saya ni dulu haji mabrur. Jadi lama ramai ni saya paling layak masuk dulu pada orang lain. Saya first class menyibadat. Haji mabrur." Tanya di malaikat. Tu Haji tahu di mana Haji Mabrur ni layak masuk surga. Berbanding orang lain lebih awal. Ah oh, saya dulu dengar ceramah kursus haji 17 siri saya pergi. Jadi yang penceramah tabung Haji tu pesan, buat elok-elok, ikut peraturan, buat dengan ilmu yang bagus, jangan kelain orang, jangan ngumpat tabung haji, jangan ngumpat travel agent, InsyaAllah dapat haji mabrur. Ngumpat tu yang penting sekali tu. Ni gua sajalah. Ya. Kemudian kata malaikat beginilah Tuan Haji Boleh tak kita bagi laluan ke penceramah Tabung Haji tu dulu masuk Awak pula Pak pakcik dapat sebab dengar ceramah dia semangat Jadi kita bagi dia dulu Lepas tu pakcik masuk lah pula ha, Boleh menasabah tu Pakcik tepuk ke tepi Tanya budak yang kedua Awak kenapa bergaduh orang tua Tuan saya ni mati syahid pisah belilah. Abang mati syahid tak boleh masuk surga awal ke? Malaikat tanya, tahu di mana orang mati syahid masuk surga lebih cepat daripada orang lain ni? Dengar ceramah juga katanya. Saya dengar kuliah gini gini ni. Malaikat bagi solusi yang sama, kita bagi cam ceramah tu dulu lah masuk. Gara-gara dia awak jadi semangat. Okey lah, baik. Jadi, malaikat pun panggil lah seluruh para alim ulama. Wahai ulama sekalian, para asatizah, silakan kamu semua masuk surga dulu. Kerana asih usaha kamu tanpa jemur, mendidik, bantu masyarakat. Dia orang jadi baik semua. Alam wa tapi kebetulan para agamawan, ulama-ulama ni jenis kadok diri, tahu diri. Mereka kata wahai tuan malaikat, kami tahu gara-gara kami ramai orang jadi baik. Tapi kami juga kena akui, kami jadi orang alim, dapat belajar agama tinggi-tinggi sebab kami belajar dulu ada yang membantu. Masa kami sekolah dulu, sekolah kami dibantu orang. Ada satu orang, disponsor, bayarkan ni, makan kami, bayar yuran kami, begini-begini. Sampai kami nak ke Mesir pun ada yang membantu berikan sponsor, bagikan bantuan dari segi kewangan. Sampai kami di Mesir pun dapat duduk penginapan yang bagus. Rumah tu dimiliki oleh yang ditanggung oleh majlis agama sekian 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 hasil sumbangan orang. Dan kami balik ke Malaysia pun kerja imam. Jadi kami hidup kami banyak ditolong orang. Maka kata malaikat kalau begitu mana dia orang kaya-kaya, orang yang raja-raja yang berzakat, yang membantu. Tadi Masuk kamu ke syurga lebih cepat pada semua orang lain. Ini yang jariah. Macam tuan-tuan kita, bahagian kita dibawakan oleh Pusat Ketipan Zakat, Majlis Agama Islam dan Rasam Melayu Paham. tahukah kita, setiap zakat yang kita lunaskan, kita sumbangkan, pergi kepada orang-orang yang memerlukan. Salah satu penerimanya adalah orang-orang yang sedang belajar. Anak-anak kita yang sedang belajar di Mesir. Belajar ilmu agama. Mereka diletakkan di penginapan yang dimiliki oleh Majlis Agama Islam yang dapat memiliki bangunan tersebut kerana dibeli menggunakan wang ataupun pendapatan perolehan daripada pembayar-pembayar zakat. Ini dipanggil multiplier effect. Sebab itu berzakatlah, bersedekahlah, berikanlah sumbangan. Ini akan jadi penceng kubur kita. Jangan kedekut. Jangan kedekut. Sebab itu bagi pihak masjid negeri Sultan 1 kita ucap ribuan terima kasih kepada para penyumbang kita hari-hari kita menerima penyumbang-penyumbang yang menghantar face mask, pelitup muka, menghantar sejadah, menghantar hand sanitizer. Ada hari semalam kita menerima empat sumbangan scanner untuk yang non contact scanner. Kita ucap ribuan terima kasih. Semua kita tanya kenapa sudi hantar ke masjid kami. Kita nak memudahkan urusan jemaah datang ke masjid supaya mereka tak susah masuk ke masjid agakkan tuan-tuan apa balasan pada orang sebegini di dunia saja Allah sudah beri dia pembalasan yang baik nanti insya Allah di dunia Allah akan beri pembalasan yang baik setiap amalan orang yang bersemayang yang kita bantu dengan infak kita pahala orang yang semayang tu kita sedut habis dapat kita bukan orang yang semayang tu kosong tak ada pahala tak Orang nak masuk, tak ada topeng. Gad marah. Tak boleh masuk. Keluar. Ah, sudah. Aku nak nak semayang maghrib dan habis. Ibu datang orang. Cik, ni saya ada ekstra. Masuk. Dia semayang, kita dapat semua pahala. Carilah bekalan sebanyak-banyak mungkin. Cuma Tuan Kitab menimbulkan persoalan. Selain daripada cerita bekalan kubur tadi, dia menimbulkan juga tentang satu persoalan. Ini juga saya ingat persoalan yang menarik untuk kita bincangkan Iaitu Kita bila meninggal nanti Ruh kita ni pergi ke mana? Mana melayang? Jadi hantu raya ke? Jadi kat limah ke? Jadi benda roh kita ni pergi ke mana? Jadi hantu pocong ke? Duduk dekat uh, arena Arakna Perasih lah. Banyak doa korang lah Bergolek atas tu Tak Pergi ke mana roh kita ini? Ini eh, tuan kita kata Ada satu ...perbahasan tentang sijin ataupun iliyin. Sijin ataupun iliyin ini dia adalah satu singkapan selepas daripada kematian kita. Baik itu dalam surah Mutafifin ayat ke-18 Allah Ta'ala merekodkan... ...kala inna kitabal abrarila fi iliyin. Sesungguhnya tempat kembali orang-orang yang berbakti itu ada di iliyin. maka roh orang-orang yang baik-baik Allah sebut dalam Quran diolahkan oleh Tuhan kita berada di iliyin. surah mutaffifin ayat 18 adapun bagi roh orang-orang hak maksiat orang-orang hak -orang tak senonoh hidupnya mati tak sempat bertaubat wa inna kitabal fujari lafi sijjin <Sessizuk> Surah Mutaffifin ayat 7. Sesungguhnya tempat kembali orang derhaka itu duduk di Sijjin Orang baik di iliyin. Orang tak berapa baik duduk di Sijjin Cuma di sini ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Ibnu Jarir Tabari dalam tafsir Tabari dan juga Ibnu Kathir dalam tafsir Ibnu Kathir. Mereka mengatakan roh orang beriman, orang baik-baik macam tuan-tuan duduk di iliyin. Adapun roh orang tak su duduk di sijin. Imam Ahmad dan juga Imam al bawawi dia mengatakan sijin dan iliyin bukanlah tempat duduknya roh tetapi tempat database ataupun pengkalan data kita disimpan oleh Allah. Segala maklumat disimpan di situ. Dalam kitab Ar-Ruh karangan Ibnu Qayyim dia mengatakan Ruh manusia ni akan bernaung bila mati saja kita dalam hadis daripada Abu Hurairah, ruh akan duduk di sisi Allah. Satu pendapat. Ada pendapat mengatakan ruh berada di barzakh. Dinding pemisah antara dunia dengan akhirat. Yang ketiga, ada pendapat mengatakan roh dia duduk di pekarangan syurga. Ada pendapat mengatakan roh akan duduk di pekarangan kubur. Oh, yang ni agak tiup trompet berlawan dengan bujang lapuk agaknya lah. Duduk di pekarangan kubur. Ada mengatakan ruh bebas ke mana-mana. ini pandangan daripada Imam Malik. Ada juga bebas bergentayangan ke mana-mana. Dalam satu pandangan daripada Imam Ahmad, roh orang baik-baik duduk di surga tu. Ada pun roh orang-orang yang kurang baik duduk dalam neraka tu. Ada juga pendapat yang mengatakan roh kalau roh tu orang baik-baik dia berada di telaga Zamzam -zam, di Mekah. Di mana telaga? Tak tahu dah duduk sekarang tapi di telaga Zamzam. -zam. Kalau roh orang tak berapa berjuru, tak berapa baik, duduk di gua bawah tanah. Di satu tempat nama Wadi Barahut di Yaman. Ha, ini kita tak berajak nak menerangkan sangatlah. Ada pendapat mengatakan roh orang beriman duduk di kanan Nabi Adam. Adapun roh orang kafir duduk di sebelah kiri dia. Satu pendapat. Ada mengatakan roh bila dia meninggalkan jasadnya, dia berada di tempat roh-roh itu diciptakan sebelum dia dulu dimasukkan ke dalam jasad. Kita kan sebelum duduk di alam rahim mak, kita duduk di alam roh. Kita tak tahu di mana duduk alam roh ini. Ha, jadi tempat itu kita akan dipulangkan balik. Ini pendapat lah. Kemudian ada juga mengatakan roh para syuhada duduk di syurga itu. Roh orang beriman duduk di pekarangan kubur masing-masing saja. Ada juga mengatakan roh tidak berada dalam syurga tetapi boleh mengecap buah-buahan syurga dan dia boleh mencium bau syurga. Ini daripada penangan Abdullah bin Mubarak. Ada mengatakan roh para syuhada berada dalam perut burung hijau yang bergantungan di arash dan mereka sering pergi ulang balik ke taman-taman syurga. Dan ada pendapat daripada Imam Mujahid, roh akan tetap berada di kubur masing-masing tujuh hari pertama dia dikebumikan. Ini antara pandangan yang direkodkan oleh Ibnu Qayyim dalam kitabnya yang masyhur kitab Ar-Ruh. Cuma ada pandangan yang tak berapa nak pakai sangat, ada juga mengatakan, kita bila mati, roh hilang, hapuh. Dia macam habis begitu macam debu. Ini bukan cerita Avengers ni, endgame hilang, zrrr, gitu. Tak, tak boleh begitu. Dan ada pula mengatakan, roh dia akan duduk pada binatang. Sesuai dengan pelakuan roh itu. Maknanya, bila meninggal, roh tu pergi ke kucing. Nah, Dari kucing tu Arwah ayah kita lah yang kucing dalam rumah tu. Arwah ayah kita tu. Ni pandangan yang pelik lah. Dalam membahaskan tentang si jin dan ili ni, si jin ni, dia adalah lapisan bumi yang paling bawah. Dia lapisan yang ketujuh. Si jin ni, dia batu besar dan juga kerah. Dia berwarna hijau yang berada di lapisan bumi paling bawah. Dan si jin ni adalah uh, duduk dalam neraka jahannam. Ini ada pandangan-pandangan yang diberikan. Tetapi kata tuan kita, pandangan yang benar tentang si jin ini disebabkan si jin berasal dari kalimat as-sijnu. As-sijnu bermakna ad-dayyiqu, maknanya sempit, maka maknanya adalah lapisan bumi yang paling bawah sekali, lapisan bumi yang ketujuh. Ibnu Abbas radhiyallahu an pernah bertanya kepada Ka'ab radhiyallahu an tentang si jin Lalu Kaab menjawab, itu adalah lapisan bumi yang ketujuh yang di dalamnya terdapat roh orang-orang kafir. Bagaimanakah pendapat yang tepat untuk kita pegang berkenaan tentang iliyin pula? Perkataan iliyin diambil dari kalimat al-ulwu, maknanya tinggi. Ibnu Abbas pernah tanya Kaab tentang iliyin, maka Kaab menjawab itu adalah lapisan langit ketujuh yang di dalamnya terdapat ruh orang-orang beriman. Qatadah mengatakan bahawa Iliyin adalah arash ataupun singgah sana Allah di sebelah kanan. Ulama lain berpandangan bahawa Iliyin terdapat di Sidratul Muntaha. Maka kita boleh simpulkan dua pandangan ini. Pertama, dalam tafsir Ibn Kathir, Iliyin ini duduk di langit yang ketujuh. The seventh heaven. Kalau si jin duduk di perut bumi lapisan yang ketujuh. Kita orang Islam percaya bahawa ada lapisan bumi sampai ketujuh. Sebab itu bukan orang Islam saja. Kalau dalam ajaran Hindu pun, dia percaya bahawa ada tujuh loga, tujuh kayangan, ada tujuh patala. Deva loga ataupun Deva loka, Yama loga, Swaga loka, Swagaloka, Brahma loga, Vaikunda, Siva loga, Dan bawah tujuh loka ada patala. Ada dunia bawah. Oleh itu dalam eskatologi Hindu. Kita pun percaya kepada benda itu dari segi eskatologi kita ini pendapat yang pertama pendapat yang kedua yang dimaksudkan sebagai sijin dan iliyin itu adalah tempat diletakkan kitab amalan kita kitab amalan kita dalam surah mutaffifin ayat yang ketujuh kala inna kitabal fujjari lafi sijin <Soran> Maka tidak sepatutnya mereka melakukan perbuatan yang salah itu dan melalaikan hari akhirat. Sesungguhnya kitab suratan amal orang-orang yang berdosa itu direkodkan dalam sijin. Surah Al-Mutaffifin ayat 7. Sebab itu kalau kita lihat. Kebanyakan daripada terjemahan tafsir Al-Quran. Dia akan terjemahkan surah Al-Mutaffifin ayat 7 ini. Sekali-kali jangan curang. Kerana sesungguhnya kitab orang yang derhaka tersimpan dalam sijin. Begitu juga dalam terjemahan Dr. M. Takiyuddin dan Dr. M. Khan. Tafsir dalam terjemahan Inggeris. Nay, truly the record, writing of the deeds of the fujar, or disbelievers, sinners, evil doers, and wicked is preserved in sijin. Begitu juga dalam terjemahan Yusuf Ali, terjemahan bahasa Inggeris. They, Surely the record of the wicked is preserved in its sijin Dalam terjemahan tafsir jalan lain Sekali-kali tidak Maka benarlah sesungguhnya kitab orang-orang yang derhaka yakni kitab catatan amal perbuatan orang-orang kafir Akan tersimpan dalam sijin Maka sijin dan juga iliyin kata Tuan Kitab Adalah tempat simpanan data kita Data kita Mengapa data kita ni mustahak? data mustahak. tak ada data internet betul boleh pakai data mustahak. sekarang ni kita musim-musim SOP masuk supermarket masuk ke pasar kita scan barcode tip dia nak data nama tulis lah hang jebat ke badang ke apa yang penting daftar tulis nombor telefon suhu berapa semua rekod kalau pakai masjid tu dah masuk awal-awal kita tip saja keluar nama Siap keluar dah. Ini kawasan risiko rendah. Teng. Kawasan risiko tinggi. Teng. Artinya data. Simpan segala data. Apa sebab data mustahak? Kalau dalam konteks kita di alam barzah dan alam akhirat nanti... Kita nanti akan ditimbang. Kita ada mizan. Ini kita pernah terangkan tentang mizan. Dan untuk ditimbang proses penimbangan... Yang akan ditimbang tiga perkara. Pertama, amalan kita... Yang kedua catatan amal kita Yang ketiga kita sendiri akan ditimbang Artinya daripada tiga perkara yang ditimbang Dua daripadanya adalah tentang data Jadi itu pertama amalan yang baik dan amalan yang buruk itu akan ditimbang Ini Allah sebut dalam surah Al-Zazalah ayat 6 sampai 8 Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya dalam keadaan bermacam-macam supaya ditunjukkan kepada mereka balasan terhadap semua perbuatan mereka. Barang siapa buat kebaikan walau sebesar zarrah, nescaya dia akan lihat apa balasannya nanti. Dan siapa yang buat kejahatan walau sebesar zarah. Nasjaya dia akan ditunjukkan juga balasannya nanti. Surah Az-Zalzalah ayat 6 sampai 8. Jadi yang ditimbang data amalan kita. Baik itu Nabi SAW ada pernah memperingatkan. Kalimatani habibatani ilal rahman khafifatani alal lisan saqilatani fil mizan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah il azim. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, saya pernah dengar Nabi menyebut dua kalimat, dua perkataan. Sangat dicintai oleh Allah. Ringan saja pada mulut tetapi sangat berat pada timbangan di hari akhirat. Apakah perkataan tersebut? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ini dah sering kita dengar lah nasihat-nasihat ini. Jadi nombor satu, data kita akan ditimbang oleh Allah. Yang kedua, catatan-catatan kita. Rekod tempat menulis juga akan ditimbangkan. Dan perkara ini disebutkan dalam hadis bitaqah. Hadis bitaqah ni hadis masyur. Nanti kita akan ulahkan kalau kesempatan pada hari ini. Itu yang kedua. Yang ketiga yang akan ditimbang juga adalah kita sendiri. Kita sendiri akan ditimbang. Sebagaimana tuan-tuan puan-puan mungkin amalan bangun pagi penimbang, tengok berapa berat. Bangun pagi kena timbang. Ada orang kalau timbang lepas mandi, lepas makan memang berat semua. Tahu berat tak berat? Bangun tidur terus timbang. Tengok. majen ya, macam itulah kita esok akan ditimbang. Imam Al-Bukhari meriwayatkan dalam sahihnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Innahu la ya'ti ar-rajulul 'azimus saminu yawmal qiyamah." لا يزن عند الله جناح بعوضه. Sesungguhnya pada hari kiamat akan datang seorang yang gemuk badan besar kemudian dia ditimbang. Tetapi ketika dia ditimbang pada sisi Allah tidak lebih daripada beratnya sekadar sehelai sayap nyamuk saja. Maka baginda pun berkata bacalah fal anqumulahum yawmal qiyamati wazna. Maka kami tidak akan menegakkan bagi mereka timbangan pada hari kiamat. Surah Al-Kahfi ayat 105. Jadi yang akan ditimbang juga selain pada data amalan kita, kita lah sekali akan ditimbang. Dari yang lain kata tuan kita ada Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Diceritakan Abdullah Mas'ud ni dia secara fizikalnya dia betih dia kecil. Betih kecil saja. Kan ada orang pesen begitu badan Mas'ud so, betih halus. Jadi satu hari tatkala dia nak mengambil ganting uh, daripada pokok untuk nak buat siwak tiba-tiba angin meniup angin kuat lalu tersingkaplah jubah dia sedikit ketika jubah tu tersingkap maka terselaklah sedikit kaki dia sampai nampak betih sahabat yang ada di bawah ketawa ha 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 ternampak betih Maka Nabi tengok ketawa selok Nabi tanya, "Apa hal ketawa buaya sangat ni?" Jawab sahabat, "Kau nampak Abdullah masuk manjat pokok halus sangat betihnya besar betul menera. Ni contoh sajalah ayat kita ya. Besar betul menera saja, kecil sangat betihnya wahai Nabi Allah." Maka Nabi pun bersabda, "Wallazi nafsi bi yadihi, la huma fil mizani min Uhudin." Kata Nabi, Demi zat aku yang berada di tangannya Demi Allah kata Nabi Betih dia itu nampak je kecil Tapi kalau dekat timbangan Mizan nanti beratnya lebih berat Daripada gunung Uhud Kata Nabi Hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnahnya Dan juga Tabrani dalam Al-Kabir Jadi Kita berdoa lah kepada Allah Moga Allah mempermudahkan Urusan hisab kita sebab hisap ini proses timbangan di mizan dan macam-macam lagi bukan sesuatu yang menyeronokkan. Hatta Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri berdoa kepada Tuhan supaya tolak ansurlah, mudah-mudahkan ketika hisap. Allahumma hasibni hisaban yasira. Eh Tuhan, hisaplah aku dengan hisap yang mudah. Jangan buat susah-susah sangat. Jangan cerewet-cerewet sangat. Mana hak mudah, mudahkanlah. Sebab itu Nabi SAW mengajarkan. Apabila kita sudah mengetahui bahawa mizan, hisap, amalan kita semua akan disemak, diteliti oleh para malaikat yang diamanahkan oleh Allah. Maka Nabi ajar, buatlah perkara-perkara di dunia ini. Cari bekalan yang boleh memberatkan timbangan kamu. Supaya mudah urusan Kita SOP-nya ada timbangan Macam kita kena imbasan kan? Kena lalui juga Tapi buat satu yang boleh mempercepatkan Sebab itu Nabi mengajarkan secara umum Ada amalan-amalan Ialah secara umum apa saja amalan baik Boleh memberatkan mizan Tapi ada amalan-amalan yang Nabi nyatakan secara tegah Dalam hadis-hadis Kalau mu buat begini Mu lebih cepat timbangan tu lebih berat lagi dia punya kilogram daripada segi pahala kita. Pertama kata Nabi, ucapan dua kalimah syahadah. Yang daripada datang daripada hati yang benar-benar faham maksud ketuhanan itu. Dan ini disebut sebagai hadis bitaqah. hadis ini panjang kita pernah huraikan dalam kesempatan yang lalu. Yang kedua Nabi pesan hidup di dunia ini akhlak kena berjuruh, akhlak kena baik. Orang yang akhlak baik Nanti timbangannya berat. Nabi menyebut inna azqalal shay'in fi mizanil 'abdi al qiyamah khuluqu hasan wa inallaha yabghadul fahishal badi. Amalan yang paling berat yang akan diletakkan dalam timbangan amal pada hari kiamat adalah akhlak yang baik. Dia boleh memberatkan timbangan. Hadis riwayat Abu Daud dan Imam Ahmad. Perangai molek, kena perangai lu. Yang ketiga Baca zikir-zikir tertentu Nabi pernah berpesan Sebagaimana hadis yang kita bacakan tadi Kalimatani habibatani ilal rahman Khafifatani alal lisan Saqilatani fil mizan Subhanallah bihamdihi Subhanallahil ila Ada dua perkataan Ringan di mulut, berat di timbangan Itu subhanallah wa bihamdihi Subhanallah ila Itu juga Nabi pesan Al-Tuhur syatrul iman walhamdulillah tamla'ul mizan. Bersuci itu adalah sebahagian dari tanda keimanan dan ucapan Alhamdulillah boleh memberatkan timbangan. Hadis riwayat Imam Muslim daripada Abu Malik al Asyari. Maka saudara-saudari sekalian, ayuh cari bekalan sebanyak mungkin. Ini bukan untuk orang lain, untuk kita juga. Untuk kita juga duduk alam kubur, alam akhirat mudah kalau banyakkan bekalan. Sebab itu Nabi SAW dia pesan kepada Siti Fatimah Azharah radhiyallahu an. Eh Fatimah, jangan kau tidur sebelum buat empat perkara. Pertama, jangan tidur sebelum kau khatam Quran. Yang kedua, jangan tidur sebelum kau pastikan seluruh para nabi beri syafaat pada engkau pada hari kiamat nanti. Yang ketiga, jangan kau tidur Selagi kau tak pastikan seluruh orang Islam Redha pada kamu Dan yang ketiga Mu jangan tidur Selagi belum pergi haji dengan umrah Maka Fatimah kata Ayanda nyanyi ke saya Nak buat empat perkara ni serentak sebelum tidur Bila nak tidurnya Berat baka tu Maka kata Nabi Pertama Baca surah Al-Ikhlas tiga kali Sama pahala menjengkau khatam seluruh Al-Quran Senang atau susah Senang saja Surah Al-Ikhlas tak cang surah al ikhlas qul huwallahu ahad ah, itu cang ha ah, itu cang baca tiga kali sebelum tidur tiga kali yang kedua bacalah selawat untuk aku dan pada nabi sebelum aku nescaya kami semua beri sifat pada kamu yang ketiga beristighfarlah minta ampun untuk semua orang Islam nescaya mereka semua akan redha pada kamu mana nak tidur ya Allah ampunkanlah kesalahan seluruh umat Islam seluruh dunia ya Allah kalau ada mereka kesalahan ampunkanlah mereka ya Allah sebelum tidur. Semua akan redha pada kita. yang keempat, banyakkan tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Maka kata Nabi, itu sama seperti seolah-olah kamu melaksanakan ibadah haji dan juga umrah. Itu yang ketiga. Yang keempat, Nabi pesan, antara pahala yang boleh memberatkan timbangan kita adalah memelihara kuda untuk berjihad di jalan Allah. Manih tabasa farasan fisabilillahi imanan billah wa tasdiqan biwa'dihi fainashiba'ahu wariyahu wa wasa'u wa bawluhu fi mizani yawm al-qiyamah siapa yang mempersiapkan kuda untuk kegunaan perang fi sabilillah maka kenyang hausnya kuda itu najisnya air kecilnya apa saja yang ada pada kuda itu akan jadi kebaikan bagi orang yang memelihara daripada kecil sampai besar kuda tersebut dan akan memberatkan timbangan pada hari kiamat hadis riwayat Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sebab itu musim-musim SOP ini ini peluang untuk kita buat kebaikan banyak. Sebab itu kita sering wawarkan ayolah muslimin muslimat kalau Nabi sebut siapkan kuda untuk orang berjihad, selagi kuda tu buat apa saja semua kita buat pahala, maka petah lagi kita membantu masjid dan surau yang memerlukan sekarang. SOP masih memerlukan untuk kita bawa sejadah, untuk kita memerlukan bawa pelitup muka, ada setengah masjid memerlukan kita bawa stokin. Ada masjid minta kita bawa stokin. Ada masjid yang minta kita sediakan karung ataupun beg untuk simpanan alas kaki. Kita ikutlah ini uh, ulil amri. Kita taat. Taat pada Allah, taat rasul, ulil amri minkum itu arahan. Kita ikut saja. Tapi ada orang yang memang terlupa. Kadang face masknya ada dalam kereta. Memang ada. Tapi bila dah parking, dah lah parking susah. Sekian dah mencari tempatnya. Sampai tak boleh pula. Mas kat, kat, nak pergi patah balik satu kerja pula. Jadi kita niatkan beli sekotak letak di kaunter. Beritahu pada JK masjid ni saya niat sedekah. Jangan buat susah ke orang. Orang datang bagi saja. Bagi saja. Jadi orang tu semaya mudah-mudahan kita dapat pahala. Nabi sebut bela kuda pun dapat pahala. Betul lagi mudah ke orang. Berikan sejadah. Berikan hand sanitizer pada masjid. Sedekah masjid. Scan untuk suhu. Ini peluang untuk kita buat kebaikan. Banyak nak diterangkan tapi masa kita tak mengizinkan. InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan sambung lagi membicarakan tentang perihal alam kematian ini dan apa bekalan-bekalan persiapan yang boleh kita siapkan daripada sekarang. Sekadar itu, sekali lagi kita bagi pihak Pusat Kutipan Zakat mengucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Mudah-mudahan kita dapat bertemu pada lain-lain kesempatan. Seperti biasa kita tutup pertemuan kita dengan sedikit doa moga majlis diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna duha duha uka wal baha baha uka wal jamalu jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudratu qudratuka wal ismatu ismatuka. Ya Allah sesungguhnya waktu duha ini adalah duhamu, kecantikannya kecantikanmu, Keindahannya, keindahanmu, kekuatannya, kekuatanmu, kekuasaannya, kekuasaanmu, pelindungannya, pelindunganmu juga. Allahumma inka na rizki sama'in sama'i fa'anzilhu. Wa inka na fil ardi fa'akhrijhu. Wa inka na muasiran fa'yasirhu. Wa inka na haraman fa'tahhirhu. Wa inka na ba'idan fa'karribhu bihaqi duha'ika wa baha'ika wa jamalika wa kuwatika wa kudratika. Atina uh, ma'atayta ibadika salihin. Ya Allah, kalau rezeki kami masih di langit, turunkanlah. Kalau di bumi, keluarkanlah. Kalau suka, permudahkanlah. Kalau haram, sucikanlah. Kalau jauh, dekatkanlah. Berkat waktu duhamu, berkat kecantikanmu, berkat keindahanmu, berkat kekuatanmu, kekuasaanmu. Limpahkanlah kami segala yang telah kau limpahkan kepada hamba hambamu yang soleh. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa baraka sallam. rabbil alamin. tawfiq wal hidayah. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.